Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak tunjukkan cara macam mana untuk kita selamatkan live worksheet anak murid kita, markah anak murid kita, jawapan anak murid kita daripada ditiru oleh anak murid lain. Okey. Sebelum ni kalau kita buat live worksheet, kita hantar kepada murid dan murid nak hantar kepada kita, mereka kena screenshot lah apa semua kan, dan hantar ke grup Telegram. Tapi sebenarnya ada cara untuk mereka tak perlu screenshot. Bila mereka dah siap buat tu, terus je automatik dia akan hantar ke mailbox kita. Tapi dengan syarat kita kena ada account live worksheet ni. Kiranya cikgu tak ada account live worksheet, kena sign up lah. Sebelum ni saya pernah tunjuk macam mana untuk sign up live worksheet. Okay, boleh tengok balik video saya yang sebelum ni. Saya dah pernah tunjukkan cara untuk sign up live worksheet. Okay, kemudian bila kita dah ada account ni, kita boleh pergi ke home untuk kita cari, contohlah sekiranya kita malas nak buat latihan, kita nak ambil je yang orang punya. Okay, kita nak ambil je orang punya. Contoh saya bahasa Arab lah kan. Bahasa Arab. Okay, saya ambil yang orang punya. Kita nak bagi pada murid, kita jangan copy link yang ini . Kalau kita copy link yang ini, dia tak akan pergi ke mailbox kita. Jadi kita pergi ke custom link. Kemudian bila kita pergi ke custom link, kita pergi ke copy link. Senang sangat. Okay, kita copy link yang bawah ni. Kemudian kita bagilah pada anak murid kita. Okay, contoh. Saya paste ke tempat lain dulu. Okay. Ni contoh saya buatlah. Anak murid kita buatlah. Contohnya kan. Okay, buat je lah apa-apa jawapan pun. Kemudian bila dah siap, dia tekan finish. Okay, dia klik finish. Kemudian bila dia keluar macam ni. Okay, anak murid kita wajib tulis nama mereka. Contoh. Kemudian grade level tahun 4A. Okay, kemudian subjek bahasa Arab. Kemudian send. Okay, itu sahaja. Mereka tak perlulah nak masukkan cikgu punya email ke apa. Mereka cuma letak nama mereka, tahun berapa dan subjek apa. Itu sahaja. Kemudian terus dia masuk ke mailbox kita. Ke mailbox guru tersebut. Macam mana? Okay, kita pergi ke my mailbox. Okay, kat sini dah ada yang anak murid punya. Kalau kita nak cari, dekat sini kita boleh cari by grade. Okay, ni 4A ada seorang baru hantar, 2 IK baru 2 hantar, 2 IB seorang hantar. Okay, dekat sini ada nama student kita juga. Okay, macam ni je. Jadi kita dah boleh selamatkan jawapan anak murid kita dari ditiru oleh anak murid yang lain. Okay, saya rasa sampai di sini saja tutorial saya kali ini. Semoga ianya bermanfaat untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.